Harta dan masa kita gunakan untuk nisbah niat dan nubuwwah. Nisbah naib Nabi. Nisbah da'wah ila Allah. Harta dan masa kita kena banyak masa untuk nisbah niat dan nubuwwah. Yang kedua, nisbah khilafah. Iaitu gunakan harta kita sebagaimana Allah buat kebaikan kepada hamba Allah. Kita adalah khalifah Allah. Kita pun gunakan harta kita untuk buat kebaikan untuk hamba Allah. Ini darjah yang kedua. Ini bantu orang Islam, ini darjah yang kedua. Bantu agama Allah adalah darjah yang pertama. Yang ketiga, harta kita masraf. Kemudian harta kita adalah nisbat malaikah. Gunakan harta kita untuk perkara ibadah. Malaikat ni dia, sifat dia yang kalu namahim maruf la ya'tun Allah ma'amaruhum yang kalu namahim maruf. Tak pernah memaksiati Allah dan hanya mencari setiap perintah Allah. Kita gunakan harta kita untuk nisbatul malaikah. Perkara keempat, darjah keempat barulah nisbatul hayawaniyah. Gunakan untuk keperluan hidup kita, keperluan makhluk hidup. Hari kita terbalik, kita gunakan harta kita habis untuk keperluan hidup kita, bagi yang kita sikit tu mau kita buat untuk kewajiban Allah. Sedangkan tuntutan masraf untuk harta kita, masa kita, pertama sekali kita kena habiskan dakwah. Sahabat telah tunjukkan kepada kita. Sahabat telah tunjukkan kepada kita. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu seluruh harta korban untuk agama Allah. Sehingga dakwah salat kepada Allah. Malaikat datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagi tahu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, wahai Muhammad, bagi tahu kepada kawan kamu, Allah kirim salam kepada dia dan Allah tanya kepada dia, adakah kamu marah terhadap Allah terhadap keputusan yang Allah telah buat kepada dia? Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bagi tahu kepada Abu Bakar. Abu Bakar telah menangis. Abu Bakar telah bagi tahu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, adakah kepada Tuhan aku marah? Aku reda setiap apa yang Allah telah buat kepada kehidupan. Abu Bakar radhiyallahu anhu dapat kirim